Saya sekarang berada di sebuah kolam yang paling besar yang terdapat di Sungai Perak, di mana tahap panasan dalam kolam ini 30 hingga 35 darjah Celsius, di mana anda boleh berenang ataupun boleh berenang dalam kolam. Kalau anda nak satu kupasan, jom ikut saya ke Sungai Perak. Jumpa lagi. Bye.